Ya, dan mereka yang tiada mengibadatkan mereka itu serta Allah akan Tuhan yang lain yakni mereka yang tidak menyembah selain daripada Allah Dan tiada membunuh mereka itu akan nyawa Yang mengharamkan Allah Ta'ala akan membunuh Melainkan dengan sebenar Dikata mereka yang tiada mengibadahkan mereka itu serta Allah akan turun yang lain. Ini yang disebut sebagai golongan hamba Allah Ta'ala yang sebenar. Kalau hamba Allah Ta'ala yang sebenar, mereka tidak akan sembuh selain daripada Allah. Itu dia punya cara. Kalaulah orang yang menyembuh selain daripada Allah, hamba Allah Ta'ala juga tetapi bukan hamba Allah Ta'ala yang sebenar. Sebab hamba Allah dengan makna orang itu ialah orang yang dijadikan oleh Allah tapi bukan sebenar. Sebab dia ada sebuah benda lain juga selain dari, daripada dari Allah. Dia akan jadi hamba juga kepada syaitan, hamba juga kepada perkara lain. Dan tiada membunuh. Yang ini membunuh mereka itu akan nyawa yang mengharapkan oleh Allah. Akan membunuhnya. Yang ini membunuh perkara yang diharam Sebab asal bunuh ni adalah haram Melainkan ada benda yang dibenarkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Seperti mana seorang hakim menjatuhkan hukuman kepada seorang pembunuh Maka ia dibenarkan berdasarkan kepada orang itu melakukan kesalahan Seperti mana juga ia dalam peperangan seperti mana juga dalam kontak-kontak yang lainlah yang dibenarkan oleh syarak. Dia punya asalnya adalah membunuh itu adalah haram. Melainkan ada perkara-perkara yang gharat ataupun perkara yang tidak yang datang selepas lain pada itu. Ada sebab-sebab yang tertentu yang menyebabkan pembunuhan itu dibenarkan. Dikata akan membunuh akan membunuhnya melainkan dengan sebenar-benar. Yang ini yang yang dibenarkan oleh syarak yang itu sahaja yang dibenarkan oleh syarikat. dan dan mereka itu tiada berzina dan tiada berzina mereka itu jadi tiga perkara yang Allah Ta'ala sebut yang pertama ialah sembah selain daripada yang lain selain daripada Allah yang kedua ialah membunuh dan yang ketiga ialah berzina sebab itu ada pandangan ulama menyebut ini adalah ranking dalam dosa-dosa besar Dosa besar yang pertama ialah syirik. Dosa besar yang kedua ialah membunuh. Dosa besar yang ketiga ialah berzina. Ini dia punya ranking Cuma ada di kalangan para ulama khilaf. Dan yang ketiga tu berzina ke yang mana yang membunuh. kalau dah yang berzina, berzina itu nombor dua, membunuh nombor tiga. Kalau dah membunuh tu nombor, oh, nombor dua, maknanya berzina itu nombor tiga. Jadi dosa. Mana tetap juga dia fikir sebagai satu dosa besar Ya, eh, dosa besar <coughs> Wa man yaf'al zarika Ya, eh, kita tanya Dan barang siapa yang, men Akal yang demikian itu nescaya berjumpa ia akan seksa eh. Atau akan terlaku di dalam api neraka jahanam. Digandakan baginya yang luka asam, ramai yang anezalita yang luka asam akan dicampokkan dalam dalam neraka. Yuto aku digandakan baginya akan sesuai pada hari kiamat dengan sesaan sesaan yang cukup dahsyat. Yuto aku lahir adab, orang beriman. Yuto aku lahir nikmat, digandakan pahala dan digandakan nisnah. Orang yang melakukan kemaksiatan ni Ataupun kejahatan Akan digantarkan kepada mereka azab Orang yang tidak beriman kepada Allah kan, Jangan ingat bahawa mereka itu berdosa pada kufur saja. Kan. Kalau mereka berkahwin Mereka juga dicas sebagai dosa Mereka akan dipersoalkan oleh Allah Dosa Uh, kufur dosa. Dosa tidak berpuasa dosa. Dosa tak semayan dosa. Kan jangan nampak oh sedap dia tak. Tak semayan. Kan kufur itu sendiri tak seronok dah tuan. Kan. Dia bukan satu nikmat, dia bukan dia merupakan satu azab. Sebab tu Allah Taala sebut bila mana diberikan nikmat Antara nikmat yang paling besar yang diberikan oleh Allah Taala kepada para sahabat ialah Ayat itu beriman pada Allah Ta'ala Ayat Wa tasimu bihabilillahi jami'ah wa la tafarraku Wa zhkuru ni'matallahi alaikum Ith kuntum a'da Berpegalah kamu pada tali Allah Jangan kamu berpecah belah Ingatlah nikmat yang Allah berikan kepada kamu Iaitu nikmat keimanan yang mana dulu kamunya berbalahan antara satu sama lain kamu beriman kepada Allah sehinggalah Allah Taala sama Allah Taala satukan hati kamu. Di golongan Aus dan Khazraj. maknanya dia begitulah tuan. Cuma sebab bila kita memahami tentang nikmat yang paling besar ini adalah nikmat iman, maka kadang-kadang kita perlu risaukan kepada orang yang masih lagi tidak beriman kepada Allah. Kan, dalam negara kita ni yang paling besar ialah beragama Islam. Yang kedua yang besar ialah Kristian sekarang. bukan Buddha tapi Kristian. Buddha jatuh ke tiga dan jatuh nampak tiga dan Hindu yang keempat. Ha, dia punya ranking dia tu akan hari. Dan semakin ramai pengaruh-pengaruh agama Kristian yang berada di Malaysia. Kalau di Eropah semakin ramai pengaruh-pengaruh agama Islam di Malaysia ni dia balik. Kan? Malaysia pun Dan berkekalan ia padanya Pada neraka dihidakan ia Melainkan mereka yang bertabak Dan mereka yang bertabak Yang mereka yang bertabak Dan beriman mereka yang bertawabat, Allah Ta'ala akan ampunkan segala dosa-dosa Walaupun dosa yang dilakukan oleh seseorang dosa yang besar Nabi satu hari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Nabi sebut, "Lau, lau aktaatum hatta abdua khata ya kamu sama semua itu alaikum betul kalaulah kesalahan yang kamu lakukan itu ialah kesalahan yang sampai ke lang kesalahan niscaya kemudian kamu bertarpa kepada Allah Allah taala akan ampunkan dosa. Ha, kan? semua dosa-dosa itu akan Bila Allah Ta'ala tutup air Maka jangan kita buka lah kita ha, Ke kita Maka kita jangan tutup Tak ada nyamuk dia je Cari nyamuk Putih dia Baik Maknanya orang bertawabat Maknanya dia akan kan, Dia akan diampungkan segala dosa oleh Allah Jadi sebab tu kita Kalau kita tak ada melakukan dosa Maka kita tidak boleh menceritakan Keaiban kita pada orang lain Melainkan dalam hal-hal yang tertentu saja Di hadapan hakim dan sebagainya Ha, jangan pula kita pergi mengaku kan? aku itu pernah berzina sekali. Uh, ha, ini makna mengaitkan tu Kan benda-benda ha, yang seperti ini contohnya aku dulu selalu ha, maknanya menunda meninggalkan solat sebagai sebab itu dosa-dosa yang -dosa, dua Allah akan pandang jijik pada Dia tak sama pandangan Allah dengan pandangan manusia. Pandangan Allah walaupun kita telah bertobat Allah Taala akan memandang dengan pandangan rahmat. Berbeza dengan Maknanya ialah dengan yang kita sebut dengan manusia walaupun kita bertapak minta maaf pun manusia akan memandang jijik juga terhadap kita. Ah sebab tu je eh? mana tidak boleh bagi tak kepada dan, dan, dan firman dan firman dan firman firman Allah Taala wala taqrabuz zina innahu kana fahisyata wa sa'asabila. Kita akan habis sikit. Artinya dan janganlah menghampir menghampiri kamu akan zina kerana bahawasanya zina itu adalah ia ia zina maksiat yang sangat keji dan sejahat-jahat jalan yakni artinya sejahat-jahat pekerjaan di <coughs> maknanya perkara yang dikeji oleh syarab kenapa? kerana zina ni dia memutuskan asal kan? kalau bila zina tuan-tuan dia memutuskan asal mana anak tu dia tidak boleh di, pertama dibinkan yang kedua, anak tu kalau anak tu perempuan maka dia tidak boleh uh, ayah tu dia tidak boleh menjadi wali nikah. Yang ketiga ialah dia tidak boleh mewariskan harta. Dari situ nasabnya ialah dia terputus. Walaupun yakin itulah ayah dia daripada keturunan dia tapi maknanya dia tidak boleh uh, maknanya dia pada terputus nasab. Berkahwin boleh tidak? Berkahwin tak boleh nasab terputus kota. sebab apa tak boleh? Sebab dia punya kaedah dalam Islam ni, kalaulah seseorang tu dia telah maknanya berkahwin ataupun pernah melakukan hubungan dengan mak pada seseorang tu maka dia tak boleh kahwin dengan anak ha, itu dia punya kaedah. Ha, itu. Walaupun belum kahwin ke, sebab kahwin ke bila dia melakukan hubungan, Maka dia tidak boleh kahwin dengan anak dia ha, Itu dia Sebab tu tak boleh kahwin juga dengan anak Zina Telah menceritakan oleh Bukhari dan Muslim Daripada Ibn Mas'ud dan Allah berkata dia Bertanya aku akan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, iaitu apa dosa yang lebih besar pada sisi Allah Taala, Bersabda ia ya Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa engkau jadikan bagi Allah Taala akan yang menyu, yang menyemutui men, mana kamu syirik kepada Allah Subhanahu wa taala dan ia juga menjadikan akan dikau yakni Allah menjadikan kamu tapi kamu menduakan Allah Subhanahu wa taala ya, ya, syirik mana berpegang bahawa ada perkara lain yang boleh memberikan bekas Nah, kita percaya pada Allah tapi kita masih lagi percaya kepada ada orang lain yang boleh memberikan bekas kepada kita. Ini syirik Bersembah aku, yakni bersembah ini Mas'ud dia jawab balik. Dia kata bahawa demikian itu sungguhnya dosanya sangat besar. Tak memang besar sebab syirik. Bersembah aku juga kemudian apa yang Rasulullah lawat besar dia ia Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bahawa engkau bunuh anak engkau kerana takut engkau Bahawa makan ia serta engkau. Anak ini dia kata engkau bunuh anak engkau. Kamu bunuh anak kamu sendiri sebab apa? Sebab takut oleh kamu bahawasanya. Makan ia serta engkau. Bila kamu makan bersama dengan dia, bila kamu tak dapat rezeki. Kan? Bila makan takut tak dapat. Manakah, maknanya bila dapat anak, takut tak dapat untuk nak menampung anak tersebut Takut miskin lah, mudah-mudahan Kerana miskin Bunuh anak kerana miskin Dan Ada juga hari ini orang yang tak nak anak disebabkan kemiskinan Saya ada baca satu pandangan yang disebut Dia kata, dia kata kenapa kamu nak anak sedangkan kamu tahu kewangan kamu tak kuat ha, Ada juga, dia kata bila dia ni orang-orang miskin ni dikata orang mana orang, orang miskin ni ramai anak. Sedangkan orang yang kaya ni anak dia tak ramai. Jangan kita jumpa orang kaya anak sepuluh lah. Yang kita nampak orang mana orang miskin dan jadi petani sebagainya anak ramai. Saya nak balik tujuh lah. Kan? Ramai lah tujuh lah. Kan? Uh, Kalau mana boleh main bola tu sepuluh lah. Kan? Ha, tambah dua orang lagi sikit maknanya jumaat ni cukup sembilan sudah. Kan itu tu. Ramai lah tu. Mana sepupu saya dia punya adik-beradik dia tiga belas Tiga belas Mana akhir sekali penutup dengan kumbar Oh hebat juga Mak Zagor Saya nak sebut bahawa Dikata maknanya pandangan bahawa bila dapat anak tu jadi miskin Sebab bila makin bertambah anak Dia makin bertambahnya, dia makin bertambahnya, dia makin bertambahnya rezeki seseorang dia macam ni lah, dia set dia Yelah uh, Rezeki anak tu dia akan datang melalui kita Contohnya rezeki kita ni tuan-tuan sini Ataupun sepuluh ringgit Rezeki isteri kita sepuluh ringgit Rezeki anak kita sepuluh ringgit Waktu mana kita bujang, kita dapat sepuluh ringgit saja Bila kita berkahwin, kita dapat dua puluh Kena ingat sepuluh ringgit lagi Tak? Ha? Mana hak lah isteri kita? Kemudian lepas dapat anak kita dapat tiga puluh ringgit Tiba-tiba naik pangkat dan sebagainya dapat sepuluh ringgit lagi Kan maknanya kena ingat bahawa sepuluh ringgit lagi itu ialah hak anak kita Sebab tu kena bagi, bagi, bagi tu Kepada isteri dan kepada anak Kan maknanya bila makin bertambah Anak dia akan makin bertambah rezeki seorang. Ada sahabat saya yang mana dia ni kerja dekat UN dia sebut, dia kata lepas dia dapat anak yang ketiga Kan Lalu Dia dapat naik pangkat Dan bila dia dapat naik grade pangkat tersebut Dan duit pangkat tu dia boleh bayar rumah Tuan Dapat anak ketiga, dapat rumah kan? Di banyak lah, abang saya macam tu Dapat anak pertama Maknanya biasa lah Anak pertama kan? Dapat biasa-biasa Bila dapat anak kedua, dapat kereta, dapat rumah Tuan dia dapat anak ketiga, dapat kereta, dapat anak orang lagi sebut. Kan dapat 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 kereta semua dapat dan mana dia boleh beli rumah sebuah lagi. Kalau dah dia dapat anak keempat tak tahu lah. Kan mungkin sebuah lagi kereta, sebuah lagi rumah. Nah, itu ni tu ada. Ah. Ah, sebab tu dia rezeki anak ni jangan ah, jangan rasa ah, susah lah. Kan, insyaAllah Allah Ta'ala akan jaga. Ah. <coughs> kemudian apa? Lalu bersembah aku kemudian apa? Yang ini bersabda ia Ya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Bahawa engkau berzina akan perempuan Orang yang hampir dengan rumah engkau Mana kamu berzina dengan orang yang dekat dengan rumah kamu Yang ini jilat kamu Ini dosa maknanya di antara perkara dosa yang besar Berzina dengan orang lain besar juga Tapi berzina dengan jilat sebenarnya lagi besar Kan sepatutnya kita jaga hak-haknya Kan melakukan kebaikan dengan jiran kita Tapi kita melakukan perkara terkutuk Nah ini satu perkara yang dikeji pada syarat Baik, tuan yang telah berhati-hati Allah SWT Wallahu'ala wa'ilmu